Duta Agong Perikatan Nasional Malaysia untuk menyampaikan amanat kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dipersilakan. Serta mengumumkan calon Perikatan Nasional PRK Dun Mahkota. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam bahagia saudara pengacara majlis. Sahabat saya yang berhormat Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, pengarah utama Perikatan Nasional Pilihan Raya Kecil Dun Mahkota. Kalau tak kuat, saya sebut sekali lagi. Saudara Ku Xiao Li, Naib Presiden Gerakan Malaysia. Sahabat saya yang berhormat Dato' Haji Awang bin Hashim, Ahli Parlimen Pendang mewakili PAS Pusat. Bersama dengan Dato' Dr. Haji Ahmad Marzuk Syahri. Yang berhormat Dato' Dr. Syarudin bin Jamal. Ustaz Haji Abdullah bin Hussein, Timbalan Pengerusi Badan Perhubungan Perikatan Nasional Negeri Johor. Sahabat-sahabat saya, ahli-ahli parlimen, wakil-wakil rakyat, semua pemimpin-pemimpin tempatan, terutamanya Ketua Bahagian Bersatu Keluang, Saudara Makno. Banyak penyokong tu. Terima kasih. Sebenarnya pada malam ini adalah satu majlis yang kita lakukan semata-mata untuk kita semua tahu dengan lebih jelas siapakah yang sebenarnya calon kita yang telah pun dipilih oleh pemimpin tertinggi Perikatan Nasional. Sepatutnya yang selalu mengumumkan adalah Tan Sri Muhyiddin, Pengerusi Perikatan Nasional. Tapi dia mengganti mewakilkan saya dan dia minta kirim salam kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia tidak dapat hadir. Maklum sajalah kerajaan yang ada hari ini, kerajaan yang zalim ini, orang pertama yang mesti yang cuba untuk dia hapuskan, tidak lain tidak bukan adalah pengerusi kita. Kita berdoa supaya besok hari di mahkamah, insya Allah mahkamah akan putuskan beri kemenangan kepada Tan Sri Pengerusi Perikatan Nasional. Insya Allah. Tujuan dan matlamat kita pada malam ini bukan hanya nak mendengar siapa calon. Tetapi kita nak menunjukkan bahawa kita semua ini setia kepada parti, setia kepada pucuk pimpinan yang telah pun mencari jalan bagaimana untuk menyelesaikan dan mencari siapakah yang paling sesuai untuk kita jadikan calon pilihan raya kecil mahkota yang kita tunggu-tunggu, insya Allah akan kita sama-sama perjuangkan. Jadi sebelum saya teruskan, saya difahamkan mereka dah ada calon. Yang sebelah sana dah ada calon. Apa nama? Syed Husin. Dan saya difahamkan pada malam ini bahawa ayahanda beliau telah pun kembali ke rahmatullah. Ayahanda Syed Abdullah Syed Hamid. Jadi untuk Allahyarham
dan juga Allahyarhamah Datuk Sharifah Azizah Said Zain. Kita sama-sama berdoa supaya mereka ini diberkati Allah. Sama-samalah kita bacakan Al-Fatihah untuk Allahyarham dan juga Allahyarhamah. Al-Fatihah. Amin. Terima kasih. Pilihan raya kecil mahkota ini belum pernah sekalipun Perikatan Nasional menang. Tapi kali ini, kalau kita dah tahu kita akan kalah, mengapa mesti kita adakan calon? Saya nak maklumkan, menang kalah bukanlah matlamat kita. Yang penting kepada kita adalah untuk kita sama-sama berjuang nak menentukan masa depan rakyat akan dibela oleh kita. Caranya bagaimana? Sudah tentu dalam pilihan raya kita boleh sama-sama bangkit. Kita boleh sama-sama tentukan bahawa perjuangan kita ini akan diterima oleh rakyat. Dan insya Allah pada kali ini mahkota akan kembali kepada kita Perikatan Nasional. Insya Allah. Kita tidak akan benarkan negara ini sekali lagi dijajah. Cuba kita lihat hari ini apa yang berlaku kepada rakyat. Kalau nak katakan beras, sepatutnya dijaga oleh Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Jamin makan apa ni? Yang saya tahu, bila ada pilihan raya, baru dijaminkan beras. Kalau tidak ada pilihan raya, disoroknya beras. Jamin apa? Kita beritahu kepada kerajaan yang ada ini, jamin apa? Kalau begitu caranya, kita nak beritahu kepada semua rakyat yang ada di Malaysia. Kena ada pilihan raya hari-hari, baru ada beras. Saya lihat, saya tengok, semua kalangan kita tahu, bila ada pilihan raya, beras ada. Bila pilihan raya, duit ada. Bila ada pilihan raya, bantuan ada. Apakah ini yang kita mahukan? Saya tak minta kepada semua jentera, kita bangkit dan kita beritahu kepada rakyat, hanya apabila Perikatan Nasional mengambil alih, kita akan tentukan keterjaminan itu adalah benar-benar adil, bukan hanya dalam pilihan raya. InsyaAllah, itulah perjuangan kita. Kita akan berjuang untuk menentang kezaliman. Kita tentang segala-gala yang zalim. Kita tidak mahu rakyat hari ini tinggal dalam keadaan yang benar-benar terhimpit. Masalah kosar hidup adalah sesuatu yang telah menjadi buah mulut bukan hanya di kalangan kita pemimpin-pemimpin parti-parti politik. Tetapi rakyat di bawah sana, mereka juga hidup dalam keadaan terhimpit. Semua di kalangan rakyat hari ini berkatakan sedemikian rupa. Kenapa? Kerana pengurusan parti yang ada hari ini. Itu baru kos sara hidup. Masalah-masalah lain juga. Kalau kita cakap salah, pemimpin kita cakap 3R. Kalau mereka cakap tak salah, ini apa punya kerajaan? Kalau mereka cakap baru-baru ini bab halal. Kalau saya nak cakap ni gerakan, saya nak beritahu bab halal ini sebenarnya adalah sesuatu yang telah pun diterima oleh rakyat Malaysia daripada dulu, kini dan insyaAllah selama-lamanya. Hanya mereka daripada DAP sahaja yang tak tahu bahasa bahawa halal itu telah pun digunakan bukan hanya untuk Malaysia tetapi di seluruh dunia. Ini adalah agenda yang telah pun kita bawa daripada dulu. Ini apa hal? Kita cakap tak boleh, dia cakap boleh. Saya nak bagi tahu bahawa kita akan tentukan segala-gala ini akan selesai apabila kita menang.
Bagaimana caranya untuk kita menang? Kita kena bekerja kuat. Bagaimana untuk bekerja kuat? InsyaAllah, saya tengok pada malam ini, saya bisik dengan Yang Berhormat Dato' Azmin. Saya kata, engkau bayar duit ke untuk diorang datang ni? Dia kata, mana ada duit, Tok? Kita tak ada duit. Kalau mereka, kalau tak ada duit, tak adalah mereka yang datang ini. Tetapi saya tahu bahawa kita hadir hari ini kerana kita ikhlas, kerana kita jujur, kerana kita mahukan parti ini bangkit demi perjuangan untuk rakyat yang ada dalam negara kita. InsyaAllah. Saya tak payah cakap banyak. Yang semua kita nak tunggu adalah calon kita. Siapa sebenarnya calon kita? Calon saya. Saya siapa dia tu? Ilman, bukan kau, Man. Dia dah jadi Yang Berhormat. Saya nak maklumkan, selepas kita tengok segala-galanya, calon itu mesti orang keluar. Kita tak pakai import orang mana. Kedua, calon itu bukan daripada PAS. Setuju? Kalau begitu, biarlah saya baca dulu. Saya diminta oleh adinda saya, Dato' Azmin. Dia kata, Kanda, kalau boleh, kita nak balik pukul 10 boleh? Saya nak bagi tahu besok kami ni semua ni yang duduk depan ni semua ni akan ke Mahkamah Putrajaya untuk memberikan sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin. Jadi sebelum saya nak umumkan ini, saya nak tanya dulu Ahli Jawatankuasa Bahagian. Apakah benar-benar setia kepada parti? Kalau saya namakan calon ini, bukan ketua bahagian boleh? Boleh. Padan muka kau, Mak Noh. Dia kata boleh, siapa pun boleh. Jadi saya boleh tukar. Mula-mula saya ingatkan nak umum nama Mak Noh, tapi tak jadi. Sebab semua jawatankuasa bahagian kata boleh. Beliau merupakan anak jati Keluang. Beliau dilahirkan di layang-layang dan dibesarkan dalam sebuah keluarga yang sederhana. Bapanya adalah seorang pesara kerajaan di Pejabat Kesihatan Daerah Keluang. Pendidikan awal beliau di Sekolah Kebangsaan Tunku Mahmud I, Keluang, dan kemudian terus ke Sekolah Tinggi Keluang. Setelah itu, beliau terus menabur bakti dan berkhidmat di Institut Takbiran Awam Negara iaitu INTAN, Kampus Wilayah Selatan sebagai pembantu sukan. Berkat komitmen dan integriti yang utuh, beliau pernah menerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang Perkhidmatan Awam pada tahun 2002 dan juga 2016. Ketika berada di dalam perkhidmatan, beliau telah dianugerahkan Diploma of Fitness pada Jun 1995 oleh the Canadian Association of Health Physical Education and Recreation dengan kerjasama the Canadian International Development Agency. Calon yang akan mewakili Perikatan Nasional di Dun Mahkota adalah seorang bekas pemain bola sepak Johor FA sejak 1983. Beliau pernah mewakili Johor FA di dalam pelbagai kejohanan bola sepak termasuk Piala Razak dan Piala Presiden. Karier bola sepak beliau diteruskan sebagai pemain semi-pro Negeri Johor
dan pernah mewakili negeri Johor ke pertandingan Piala Emas Raja-Raja. Kini beliau merupakan seorang jurulatih bola sepak dengan memegang lesen B dalam bidang kejurulatihan. Disiplin, ketegasan dan keagraban beliau dengan anak-anak muda telah menjadikan beliau terkenal dengan gelaran coach di kalangan masyarakat Keluang yang majmuk ini. Beliau pernah berkhidmat sebagai ketua jurulatih untuk beberapa pasukan bola sepak seperti Johor Indian yang bersaing di dalam pertandingan Piala Bardan dan pasukan remaja China Keluang yang bersaing di pertandingan Chinese Keluang Cup. Pelibatan dan sumbangan beliau dalam pembangunan sukan dan modal insan setempat serta personaliti beliau yang mesra dan peramah menjadikan coach sebagai aktivis masyarakat yang cukup disenangi di kalangan warga Keluang pelbagai peringkat. Justru, coach juga merupakan penyelarasan kawasan rukun tetangga zon Keluang yang sehingga kini bertanggungjawab menyelaras 28 KRT di dalam daerah Keluang. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai ahli majlis perbandaran Keluang dan presiden Kelab Sukan dan Kebajikan Intan Keluang. Pimpinan Perikatan Nasional yakin, kita yakin dengan pengalaman yang ada syarat dengan coach yang senantiasa bersama suara generasi muda dan denyutan nadi masyarakat akan membawa Keluang dan Don Makota muncul sebagai kawasan yang maju, harmoni dan sejahtera. Selain menjadi jurulatih, beliau juga merupakan pengusaha dalam bidang perkhidmatan makanan. Telah mendirikan rumah tangga dan dikurniakan 3 orang anak. Keyakinan beliau bahawa wadah Perjuangan Bersatu dan Perikatan Nasional adalah masa depan untuk negeri Johor. Maka coach adalah juga merupakan jawatankuasa Bersatu Bahagian Keluang dan nama calon Perikatan Nasional bagi PRK N29 Dun Makota adalah Muhammad Haizan bin Jaafar. Kita bersama, mahkota kita bersama, mahkota bersama. Mahkota bersama.
Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.